Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel YouTube Kereta Mania. Baiklah, untuk kemas kini untuk hari ini, beberapa plaza tol diarahkan tutup dan hanya kenderaan tertentu sahaja yang dibenarkan untuk dilalui, untuk melaluinya. Ini hanya kenderaan tertentu yang dibenarkan melepasi kawalan pihak berkuasa di plaza tol yang ditutup ni ya. Okey. Jadi menurut berita yang dikongsikan oleh blok tempatan dan sebagainya yang telah dikongsikan oleh pihak berkuasa, untuk kenderaan yang tiada kelulusan oleh pihak berkuasa akan diarahkan untuk berpatah balik. Okey, jadi pastikan jika anda ada perjalanan yang tertentu, contoh untuk mengambil bekalan topeng muka ataupun bekalan hand sanitizer di mana-mana saja kilang, mungkin daripada tempat tinggal anda jauh dan anda perlu pergi, sila dapatkan permit daripada pihak berkuasa terlebih dahulu. Boleh pergi ke balai polis terdekat untuk dapatkan permit untuk bergerak di antara negeri. Dan barulah bila anda sampai di tol yang disebutkan ini, anda tidak akan diarahkan untuk patah balik. Okey, yang pertama, Plaza Tol Duta, kilometer 31.3, kenderaan akan dilencongkan ke lorong 1. Dan laluan yang terjejas adalah Jalan Duta ke Bukit Raja. Okey, yang kedua ialah Plaza Tol Sungai Besi, kilometer 310.1, kenderaan akan dilencongkan ke lorong 1 dan 4. Dan laluan yang terjejas adalah Sungai Besi ke Seremban. Okey. Kilometer 310.8 ke Seremban, kilometer 263.9. Okey, yang ketiga ialah Plaza Tol Skudai, kilometer 14.8, semua lorong ditutup. Okey, laluan yang terjejas ialah Skudai ke Macap. Okey, yang keempat ialah Plaza Tol Kuala Kangsar. Okey, Plaza Tol Kuala Kangsar, hanya kenderaan menghala ke utara dibenarkan. Okey, laluan yang terjejas ialah Cangkat Jering ke Ipoh Utara. Okey, daripada Cangkat Jering ke Ipoh Utara. Kemudian nombor 5 ialah Plaza Tol Air Keruh, di mana ia adalah di kilometer 195.4. Semua lorong adalah ditutup. Laluan terjejas adalah Simpang 4 ke Pagoh. Okey, yang keenam ialah Plaza Tol Pedas Linggi, kilometer 239.7. Semua laluan ditutup, di mana laluan yang terjejas adalah Seremban ke Simpang 4. Okey, yang ketujuh untuk kilometer 327.2 ditutup kepada kenderaan menuju ke arah utara sehingga persimpangan bertingkat Tapah pada kilometer 326.8. Okey, laluan yang terjejas ialah Ipoh Utara ke Bido. Jadi sila ambil perhatian dan duduk di rumah jika tiada urusan yang penting. Okey, sekian sahaja kemas kini untuk channel YouTube Kereta Mania. Dan ingatan kepada mereka-mereka yang nak travel antara negeri atas keperluan yang penting sahaja, contoh mengambil bekalan ubat-ubatan ataupun bekalan hand sanitizer ataupun bekalan topeng muka daripada kilang, so sila pergi dan dapatkan permit daripada pihak berkuasa dulu sebelum anda memulakan perjalanan. Okey, hari ini hari Selasa, 24 Mac 2020. Kita doakan semoga wabak yang sedang melanda negara sekarang ini segera sembuh dan baik sepenuhnya. Sekian saja daripada channel YouTube Kereta Mania. Jangan lupa subscribe siapa yang masih lagi belum subscribe. Bye.